Tapi dia never like. Tak apa. Dia berlai kan dia nak mau betul. Ya. Kap ni ya. Berlai kan. Macam tu juga. Macam tu. Ikam kan dia lengi lengi. Agak dup gitu ya. Nuh, wah. Oh, macam mana? Oh, kejam tuat tu juga. Nah, kau ngai mun lah, Pak. Ngai mun lah, mod ke dalam naam, Pak. Dalam, ni. Kami nak ya besi ni. Neskim. Zoom muk tu suara.